NNN inilah babotin. Kita bicara mentok, ha? Apa kita jaki jale? Ha jaki jale? Apa seragam buruk dah dapat? Tak yato belum tu kau? Kita jelek lah sikit. Jelek sikit, ha? Pas jelek sikit kaki betina. Tengok jadi reno. Ha, penduduk tujung naik telaga, tak ada song. Ilmu je kena reti. Dah sapa tepat sutuk kata, kalau gigi tak celek, jatuh telaga. Ha, celek tak apa pula, orang apai pula. Ha, lagi tu. Ha, oh, wajah pengau naik cak ike. Ha, jua dengan orang, wih saleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, nagi kana pok cik, nagi bedam. Gi apa pok cik, cari ikam. Boleh dah pok cik, habis makan gonang babi gege. Ha, misale yalah tu yo. Ha, padu masuk ke lepo no. Ha, buat kata siapa pie wes semaye, kita nak semaye pula. Lagi. Lah. Ho jadi orang Islam, taruh pin kod Islam ke tong alamat. Kena semaye. Tak bisa semaye yo. Lagu ni dah baik kali woyoh duk rumah kan semaya tak ada. Salah orang pergi nak semaya rumah pergi pinjam ke pesejik buku ni dah. Orang kena semaya orang ada tingkat semaya rumah. Aku beli dah kuning. Apa? Nak taruh lemari tak ada semaya mah bau. Ya kena kita tu lah pakai semaya. Tu lah pakai taklih. Bining ku mai. Mai wak bau kan semaya. Pakai ke pulau. Lah. Lah mana kan semaya woyoh. Cak sepik lah. Tu kain orang Tino. Mungkau di mana ada nama kain jatuh Tino. Ya kau bengau ha. Oh, berat kau yo. Berkali semaya tak tahu. Ha, ni kain lah ho dah. Kena masuk. Siapa ada balik sejik, bawa mulai orang B. Mulai orang semaya. Kena naik semaya. Tu lagu tak besar semaya. Ha, mayu yo. Belajar mung ni bengau. Oh, lebih baik. Belajar berkesuk besar siapa dia. Saya tak lain tak. Wow, bengau. Teng. ใจแล้วปนกแล้วก็เห็นลูกศิษย์มากมายฮะเจรจาไปยมเจรจาไม่จะไปเซ็นเตอร์ปานเนี่ยจุกเล็กระบาดแต่ตากแล้วทำการสัตว์มุ่งยิงกระไรกันบ้างยมเร็วไปยอเทbukti wak po pada sini ha ni nak masuk le pondok ni boyo nak mugi duk malu tepat orang nak ambil esmaye pula siapa wak ketu dah ni pa belajar diku gino belajar diku pandu semaye wak siapa dia aku tak tahu mu kena semaye turuk ku lah mu resie tu pasie jadi gino ha? Mu tak tahu padaku orang goyak dah kata kalau budak sekat lutut po ha kalau mu tak tahu pada budak tu mu kena turuk budak tu ha we tahu hukum kata ewo yo. Ha, ni, mek semaya. Mano? Ni, ala kubai kubar. Panok soh ni, wak po tak basah. Eh, tak soh, tak basah wak po. Eh, cemah, najih. Air najih, air di kubar. Lah, eh, dia tengok air pula wayah. Ni air banyak, dia cukup koloh. Mengerti ke tak? Air sikit-sikit, dia cemah, sungguh wayah. Ni dia air banyak, dia air cukup koloh. Pada air cemah, namik nak tepo basuh lagi wayah. Ha? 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 Yo kalau nak lain cemam boleh ambil air basuh. Panik air cemam nak ambil nak tepo basuh. Ni ngaji tak siapa ni. Pasal nak you cak ike. Min belajar. Ha, tak apa belajar atas email. Atas email si ye. Tengok itu. Min jadi email. Dah ku ajar mu ku jadi email mu lah. Ha, tak apa. Ha. Wak gua no. Ha, nak istah. Ha ni. Mula-mula ni deh. Ha, ya kita nak make SMA ni. Mula-mula tu ya kena kita semiloh dulu. Semiloh. Ha, baru berkat. Lah no. Ha ni. Seleh jua lima doh. Semiloh tu. Ha, semiloh dah tu. Ha, tepat-tepat kita bluk, bluk tangi. Bluk, bluk, bluk tangi. Tiga kali kani. Make kiri pula. Bluk, bluk, bluk. Tiga kali kiri, tiga kali kani. Ha, tangi. Ha ni. Ha tu juga bawa molek dah kucah bi di kubah. Ha tu. Patung kena komo pluk komo tiga kali. Tiga kali.
Batu pelok, blip, celup tangi. Ha, basuh muka. Cia, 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 cia. Tiga kali. Ha, tiga kali. Ha. Ha, batu, ha. Batu mek pala siku, celup pala siku pula tiga kali. Blik, blik, blik. Ini pula, blik, blik, blik. Lek tu bunyi pelik, lek tu bunyi pelik. Ha, nawi kata suku-suku. Ha, ha, lepas tu basuh telinga. Plak, plak, plak. Tiga kali kene. Plak, plak, tiga kali kiri. Lepas tu kak, kena basuh tangi. Basuh kaki, siap dah. Basuh kaki tak sudah lagi. Pluk, ujung tu lep, lep kube. Bi, ti kuba. Ha, cok, naik. Pluk, cok, naik. Pluk, cok, naik. Tiga kali. Ha, tu cukup rukung dia. Ha, cukup rukung. Ha, keruh bi. Ha, mumik pula. Tengok kah mung ni. Ha, oleh. Ah, ni kah. Tak tahu aku tu ubah jalan lah. Mek-mek dok. Ha, mek ni. Semilah dulu. Dia tak kena. Salih cua lima dohin. Salih cua lima dohin. Curi bila tak tahu. Nak gila dia kata-kata dok. Gila babi. Ha, salih cua lima dohin. Ha, celup tangan. Ha. Bluk, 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 bluk. Tiga ni. Bluk, bluk, lek ni. Ha. Ha, Allah, tik ubah keruh naik. Ha. Pat bawa ino lagi. Komo. Ino. Komo, ya, komo tik ubah. Komo lah. Ha, ha, komo. Ha. Ha. Jangan mutah, tak sah ambil asam ayat. Ha, ha, pagi. Pasal muka, bi tik ubah apa muka. Ha, sia, sia, sia. Ha tu. Ha lepas tu basuh siku. Ha celik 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 celik. Celik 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 celik. Ha ha lepas tu basuh telinga. Ha habis sebab telinga ti ubah. Sia sia ki sia sia kane sia sia ki. Ha ha lepas tu celuk kaki. Gelagai. Ha ola. Ha. Blus. Oh, jangan tegas sangat macam kena tak imeh. Ha. Blus. Ha. Bluk. Ha tu ha hundo. Ha ni nak semaya dah ni. Nak semaya tu ya kena komat dulu. Ha masuk sah dulu. Masuk sah dulu. Ha. Akulah mana masuk sah. Lah wak yo jadi nak yucak ikai sungguh. Tak biso gi sijik ibai kali. Dah aku tak biso gi kuk saya tak imai. Mun nak ajak aku lah. Ha tengok kena buat. Ha. Ha ni ya kena komat dulu. Ha duk dia kena komat ni. Salah cua lima doi. Curi bila. Dia dok mu. Atau ke tu jijok ni. Poko-poko mati bergala. Poko-poko mati bergala. Pantas junyo kaca. Dok dia. Bengong sungguh. Poko lama menggelamba. Poko lama kulamba. Melamba ma'amu ma'asana. Lama baloh. Lama baloh. Saya mahu macam macam. Halam ni kan kalau dia wajah macam ni mana dia ada tu dia. Ha tu sarak dia. Ha tadoh katiklah. Ha tadoh katik. Hendak pergi kan dia. Kan mujur mana tak ada ujian. Semalam ujian tak ada kau kena. Basuh habis sampai kalah pun. Hanya nyong sangat ni buat tak pakai belum main. Tak ada yang tuduh bakau habis buat basuh ye. Habis. Ha tu. Ha tu patut masuk sah. Ha masuk sah, masuk sah. Kata katiklah. Ha masuk sah, masuk sah. Kata, mari lu pisah, mari lu pisah. Pisah apa masuk sah? Ha kamu besok pisah. Ha masuk sah dah tu. Banyak kedak orang mari. Timi tanya. Tak ada ekor bok lah. Koyak atau banyak baru pala tebal. Koyak atau banyak eh. Ha, oh, ha tak apa. Ha, orang mari banyak kedak tu. Ha, oh, banyak tu. Mari dengan tepah kata. Ada ekor bok. Ha. Gua jatuh dengan kereta, dengan mutu, dengan pong ke kereta api. Mari belakang lah. Gua jatuh ke lah. Kata kena-kena ambil pala. Ha, mari pasal sah. Orang mari kedak tu. Mari, oh, banyak lah tu email. Oh, tak tahulah. Mari kereta tutup, mari kereta sebaru, mari kereta api, mari kereta gudang kapal terbang. Oh, bakat mari tak tahulah banyak tu email. Oh. Ha, masuk sah, masuk sah. Ha, kira-kira semua orang okay, banyak mana susah-susah. Aduklah 100. Berapa berapa sah? 20. Pas semua kira banyak mana? 2 orang. Ha, nak semaya pun turut ku lah. Ikan keli, ikan bau. Ikan keli, ikan bau mak zucui.
Allah, wah nak kau ni lebah. Selanjutnya walima dohin. Sudah dah iman ni. Jadi maheng gata telim makin bercapu anak budu ip mata sina. Tapi si makin labo. Ha ni. Selanjutnya walima dohin. Wan telim waktu pun mutabat telim makin tepak hijau tak sedat. Kalau makan pun halu-halu, tak ada nak tengok maha lebih padam. Pol lagi 20 kos sutis. Lelang kun min untaban. Saya menggani itu pun untaban. Lotin pun nendam, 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 belakang duit nak beli, tak ada. Allah wa naqal bad. Dolah mek midah. Allah mek midah. Allah wa naqal bad. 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 Selancuri walima doin. Tak imeh berketuk. Tak imam ketok. Allah nak kolbal. Hei. Tak imam ketok tau. Hei. Tak imam. Allah lah. Itu gaduh kata imam ketok. Nuwak ketuk banyak lah nu. Bengau sungguh. Allah nak kolbal. Aduh dah berat kata imam. Dalam curi walima doim. Tak imam ketok. Hei. Tak imam. Hei, tak imeh ketok tau. Jatuh dah semaya. Hei, tak imeh. Hei. Ah, tak imeh mapoh kali. Kena nak terlengok. Hei, hei. Kamu tengok nak tepo tak pocok kayu tu. Mana? Nu. Ah, berok. Ha, igak wi tu imeh weh. Thank you.